Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian dalam kitab Fathul Karib pada malam ini. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan Allah memberkati Uh, pengajian kita ini Dan menjadikannya sebab pengampunan ini Bagi segala dosa Dan Allah mengkabulkan ini segala hajat InsyaAllah ta'ala amin Ya Rabbal Alamin Nampaknya uh, Internet kita di masjid sekarang Ada masalah sedikit uh, Cuma Dalam masa yang sama saya ada Bagi yang jemaah yang mengikuti yakni Saya juga ada uh, Rekod di speaker ya jadi antum pun boleh mendengar ini di sana. Cuma ini yang saya cuba insya-Allah mudah-mudahan segala-galanya berjalan dengan baik insya-Allah. Uh, jadi seperti, seperti biasa insya-Allah kita akan melakukan sedikit murajaah atas uh, apa yang kita membicarakan pada pada kali yang lepas. Maka pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan uh, mahram dan kita membicarakan mahram dalam segi nasab. Selepas itu kita membicarakan mahram yang di dalam segi uh, pernikahan dan selepas itu kita membicarakan uh, afwan kita ada mahram dalam segi nasab selepas itu kita membicarakan mahram dalam segi susuan dan selepas itu yang ini kita membicarakan berkenaan yang ini dengan mahram yang dalam segi dalam segi pernikahan jadi penulis ini beliau apabila membicarakan tentang mahram yang dalam segi nasab beliau mengatakan mahram yang dalam segi nasab ini kita ada tujuh yang pertama sekali adalah Al-Usul dan selepas itu Al-Furuk iaitu balik ini kepada ibu kita dan nenek kita ke atas dan uh, dalam segi Furuk yang ini dia balik ini kepada anak perempuan dan begitu juga cucu perempuan dan sebagainya dan uh, selepas itu kita ada Al-Hawashi iaitu kita punya adik beradik jadi kakak kita ataupun adik perempuan kita sama ada mereka uh, sekandung -se -se ataupun seibu ataupun sebab apa Uh, selepas itu kita ada Al-Khalah Al-Khalah adalah makcik kita sebelah mak Dan kita Ammah Ammah adalah makcik sebelah bapa. Selepas itu kita ada Bintul Akhi Yang anak perempuan kepada uh, adik-beradik lelaki kita Iaitu anak sedara daripada adik-beradik lelaki Dan kita ada Bintul Ukhti Anak sedara daripada adik-beradik uh, perempuan Jadi kesemuanya kita ada tujuh Dan berkenaan dengan susuan juga kita ada tujuh Seperti mana kita membicarakan tentang nasab dalam susuan ini juga sama Jadi tujuh dalam segi nasab, tujuh dalam segi susuan Jadi saya harap ini boleh insyaAllah Jadi kita ada ibu Dan ke atas, selepas itu Anak perempuan ke bawah Lepas itu, kakak kita Adik-beradik perempuan kita Dan selepas itu kita ada mak, uh, Makcik sebelah mak Makcik sebelah bapa, uh, Anak saudara perempuan daripada adik-beradik perempuan Dan anak saudara perempuan daripada adik-beradik Adik-beradik lelaki Maka kesemua ni kita ada tujuh Sama juga dengan dalam segi susuan Jadi dalam segi susuan kita ada ibu susuan Kita ada anak-anak susuan Lepas itu kita ada adik-beradik susuan Lepas itu anak saudara susuan Begitu juga dengan makcik susuan dan pakcik susuan Sebelah mak dan sebelah bapa. Semua yang ini adalah perkara yang ini yang Ada perkara yang sama berdasarkan dengan hadis Nabi SAW Nabi mengatakan apa yang diharamkan dalam nasab Diharamkan dalam dalam susuan Jadi mudah ini insyaAllah Selepas itu yang ini kita ada Uh, dalam segi dalam segi yang ini perkahwinan. Jadi pertama sekali penulis ini mengatakan ada empat yang ini dalam segi perkahwinan. Yang pertama sekali adalah mak mentua kita. Apabila kita berkahwin dengan seorang wanita, maka ibu bagi bagi isteri kita ini dia lah mahram yang dibagi kita dengan kita melakukan akad. Walaupun tidak ada dukul, walaupun tidak ada persetubuhan, maka dia lah mahram yang dibagi kita. Dan perkara yang ini yang kedua adalah uh, anak perempuan yang ini kepada kepada isteri kita Yang ini misalnya kalau kita lelaki Misalnya kita berkahwin dengan seorang wanita Dan wanita itu ada anak perempuan Maka anak perempuan itu Kalau dalam bahasa kita kita panggil anak tiri Maka dia merupakan mahram dengan kita Kalau sekiranya berlaku akad bersama ibunya Dan mesti ada persubuhan Kalau sekiranya tidak ada persubuhan Maka mahram tidak wujud Dan ini berdasarkan dengan Ayat yang dalam Dalam Al-Quranul Al Karim Jadi ini adalah perkara ini yang kedua yang kedua, yang ketiga adalah zaujatul ab. Yakni isteri kepada bapa kita. Misalnya ini bapa kita berkahwin dengan seorang wanita. Maka wanita sebut dengan kita lah mahram ini apabila berlaku persetubuhan dan yang keempat adalah zaujatul ibn iaitu isteri yang ini kepada anak lelaki kita. Ya ini misalnya anak lelaki kita berkahwin dengan seorang wanita maka kita ada bapa mentuanya maka kita adalah mahram yang ini bagi mahram yang ini baginya. Jadi ini yang kita membicarakan ini pada uh, pada kali ini yang uh, pada kali yang lepas dan uh, penulis ini membicarakan juga ini berkenaan dengan uh, tidak dibolehkan kita berkahwin dengan seorang wanita dengan adik beradiknya ini adalah mahram ini yang sementara yang ini tidak dibolehkan kita berkahwin dengan seorang wanita dengan makciknya ni misalan dan tidak boleh uh, seorang tuan apabila membeli dua uh, wanita hamba adik beradik dia tidak boleh ini melakukan dia tidak boleh melakukan yang ini persubuhan ini bersama mereka melainkan kalau sekiranya salah seorang sudah tidak dibolehkan baginya melakukan persubuhan dengan dia yang ini bernikah dengan lelaki lain ataupun yang ini dia telah yang ini menjualnya ini juga yang ini disebutkan yang ini berkenaan dengan uh, berkenaan ini dengan wanita hamba wanita hamba hamba sahaya jadi apabila dia melakukan persubuhan dengan salah satu uh, wanita maka satu lagi wanita itu diharamkan yang ini ke atas ke atasnya Baik. Uh, dan sekarang Insya Allah ini kita akan kembali ini kepada kita akan kembali kepada kitab. Jadi kita lihat ini di mana kita sedang uh, kita sedang ini berada sekarang ini. Jadi di sini kita lihat uh, penulis ini mengatakan di sini ini berdasarkan dengan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan satu kaedah yang penting ya. Yang mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan: "وَيَحْرُمُ مِنَ الرَّضَاعِ مَا يَحْرُمُ مِنَ nasab apa yang diharamkan dalam susuan diharamkan dalam segi dalam segi nasab wa alladhi yahrumu minan nasabi sab'un dalam segi nasab ini tujuh golongan diharamkan yakni dari mahram fayahumu bi radai tilka sab'u aidan ini seperti mana saya mengatakan tadi juga diharamkan dalam dalam segi susuan uh, tujuh yakni golongan juga jadi kita dah habis dah membicarakan tentang mahram mahram dalam segi nasab mahram dalam segi susuan dan mahram dalam segi dalam segi perkahwinan. Selepas itu penulis ini mengatakan summa syara'a fi nikah al lil fi. Selepas itu penulis ini meneruskan dan menerangkan tentang keaiban-keaiban pernikahan yang dibolehkan seorang suami yang ini untuk untuk uh, yakni memfasahkan yakni nikah tersebut. Memfasahkan nikah tersebut. Dan ini dia ada khiyar, dia ada pilihan sama ada dia nak meneruskan pernikahan itu Ataupun yang ini dia nak membatalkan Jadi ini adalah jenis-jenis uh, Keaiban ataupun penyakit Yang mana dibolehkan bagi seorang suami Apabila dia melaporkan kepada mahkamah Maka dia minta fasah Maka hakim yang ini menjatuhkan fasah Maka uh, Berlaku yang ini Perpisahan yang ini diantara wanita dengan Dengan lelaki itu Maka di sini kadang-kala -kadang, Untuk kita faham ini perkara ataupun keadaan di sini Kadang-kala -kadang, misalnya satu orang ini dia menikah dan dia tidak mengetahui yang isterinya misalan ataupun suaminya sedang menghadapi satu penyakit yang serius. Ada orang yang ini misalan dia nak berkahwin tetapi dia tidak memberitahukan kepada uh, pihak isteri ataupun pada pihak, pihak lelaki misalan yang dia sedang uh, dalam keadaan uh, apa dia ada penyakit misalan penyakit yang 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 berjangkit misalan nanti kita akan bicarakan tentang lima jenis penyakit yang disebutkan oleh penulis di sini maka dibolehkan bagi suami ataupun isteri yang ini untuk meminta fasakh yakni untuk tidak melangsungkan ini pernikahan sebab ditakuti kalau mereka melangsungkan pernikahan, maka ia boleh menyebabkan musibah. Ia boleh menyebabkan masalah yang besar dalam perkahwinan. Dalam perkahwinan itu. Maka Islam ini memberikan jalan keluar iaitu melakukan fasakh. Maka beliau mengatakan faqala wa turaddul mar'atu ay az-zawjatu bi khamsati uyub. Yani seorang wanita itu seorang wanita itu yang boleh yang ini di, di, diminta yang ini fasakh yang maksudnya diminta untuk berpisah dengannya kalau sekiranya berlaku yang ini kepadanya lima jenis yang ini keaiban ataupun lima jenis yang ini penyakit yang pertama adalah bil junun adalah penyakit gila misalan kalau misalan ini kalau satu orang ini misalan dia berkahwin dengan seorang wanita dan dia tak tahu wanita ini gila ada ada sebagian orang kita lihat mereka kita mungkin tak tahu yang ini mereka ini gila uh, jadi dia tidak mengetahui dan pernah ada kes yang ini di Singapura Seorang wanita Indonesia berkahwin dengan seorang uh, lelaki misalan, dan dia tidak mengetahui yang lelaki itu gila. Tapi selepas ini pernikahan ini dapat tahu. Sebab lelaki lelaki tersebut ini pada zahirnya tidak dilihat ini sebagai seorang yang sebagai ini seorang ini yang gila. Jadi orang gila ini kadang-kadang ini kita tidak mengetahui. Ah ha, lebih-lebih lagi kalau dia mereka jenis yang diam misalan tidak tidak berbual banyak dan sebagainya. Ada jenis ini orang gila ini yani misalan uh, kegilaannya nampak ha, nah, seperti dia mencampak barang ke ataupun dia melakukan ini perbuatan-perbuatan yang ini yang tidak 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 munasib ini bagi seorang yang berakal uh, tapi ada jenis ini orang ini yang gila yang yang tidak dilihat jadi uh, kalau sekiranya berlaku perkahwinan misalan uh, suami mendapati isteri gila misalan ataupun iswa, isteri mendapati suami gila maka mereka boleh menuntut khiyar ini untuk fasakh. Ini yani khiyar ini merupakan uh, yang ini mereka boleh meminta pilihan mereka diberikan pilihan sama ada mereka nak teruskan perkahwinan ha, nak bersabar ini misalan walaupun ini gila misalnya ni, ini ha, ataupun ini meminta meminta cerai jenis fasakh Jadi ini ada beza sedikit ya nanti insyaAllah bila ada masa nanti kita akan membicarakan ini perbezaan di antara fasakh ini dengan talak jadi ini bukan ini bukan talak ini ini adalah penulis saya sedang membicarakan ini tentang satu perkara yang dikenali sebagai fasakh dan fasakh ini maksudnya adalah membatalkan pernikahan terus membatalkan membatalkan pernikahan. Jadi yang pertama sekali dia mengatakan bil junun. Sawa'un atbaqa awin qata'a qabla al-ilaj. Uh, sama ada uh, penyakit gila ini adalah gila 100%. Yani misalan seorang uh, seorang isteri misalan yani dia dia adalah orang ini yang yang gila pada tiap-tiap uh, masa dan keadaan. Yani maksudnya dia punya penyakit gila ini berjalan langsung terus. Tapi ada jenis yang gila dia adalah munqati' Seperti mana penulis ini mengatakan Dia kadang-kadang gila Yang ini misalan Dalam satu hari misalan Dua jam ini dia jadi gila Selepas itu dia pulih balik Lepas itu datang balik Ini kita panggil junun Muqatta' Yang ini dia adalah penyakit gila Akan tetapi dia tidak uh, Gila yang ini yang Terus menerus Jadi ini juga kita harus faham ya Gila ini ada macam-macam jenis Dia bukan ada satu jenis sahaja dia ada, ada beberapa jenis Jadi kadang-kadang ini gila itu 100% ini gila Kadang, kadang yang ini dia da, gila yang mendatang. Ini juga ini dibolehkan bagi seorang is, uh, isteri ataupun suami meminta fasah. Sama ada gila uh, terus-menerus. Ataupun yang ini dia adalah gila yang ini. Uh, dia adalah gila yang, uh, yang sementara. Walaupun al ilaj. Yang ini belum lagi berobat. Ini misalan. Belum lagi. Uh, sama ada dia belum lagi berobat. Ataupun dia uh, dia apa, apa apa kita mengatakan uh, sudah ini menjalani perubatan misalan yang penting adalah penyakit tersebut itu wujud apabila yang ini seorang suami mendapati isterinya dalam keadaan ini sedemikian sama ada gila ataupun uh, gilanya terus menerus ataupun potong uh, yang, uh, yang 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 gila yang mendatang maka dibolehkan baginya untuk meminta fasakh yakni kita tidak mengambil iktibar sama ada wanita ini insyaallah nanti dia akan menjalani perubatan dan insya-Allah nanti perubatan akan dia akan jadi baik dan sebagainya. Ini kita tidak mengambil ini i'tibar sebab pada hakikatnya kita tidak mengetahui apa yang akan berlaku. Tetapi yang penting kalau sekiranya penyakit ini wujud maka dibolehkan bagi suami yang ini untuk untuk meminta meminta fasakh. Dan selepas itu dia mengatakan fa kharaja al-irma. Berbeza dengan al-irma. Al-irma tidak dibolehkan diminta fasakh. Apakah ini maksudkan dengan irma? Irma ir ini maksudnya pingsan. Ya ni kalau sekiranya dia mendapati Isterinya misalan Pengsan yang ni misalan Maka dia mengatakan Isterinya ada ada jenis ini, penyakit misalan uh, Apa tu Yang dia menyebabkan dia pengsan yang ni misalan Maka ini Tidak dibolehkan bagi ni untuk menuntut yang ni fasah Tidak menuntut uh, Tidak uh, dibolehkan dia Dia menuntut fasah Akan tetapi kalau sekiranya dia selalu pengsan misalan Dia ada satu jenis penyakit misalan Yang mana selalu yang ni dia pengsan Maka di sini ada khilaf yang ni ada sebagian yang ulama mengatakan dibolehkan aa, dibolehkan bagi suami ataupun isteri meminta fasakh kalau sekiranya penyakit selalu pingsan itu wujud ini pada suami ataupun ataupun yakni pada isterinya dan ini adalah pendapat seperti mana penulis ini mengatakan uh, pendapat ini bagi mutawalli tetapi pendapat yang dipilih tidak dibolehkan sebab dia berbeza ini dengan gila yakni orang yang pingsan dia bukan gila dia bukan gila cuma disebabkan badannya lemah dan dan sebagainya maka ia menyebabkan dia dalam, berada dalam keadaan dalam sedemikian. Jadi ini adalah jenis yang pertama iaitu gila. Penyakit penyakit gila. Yang kedua penulis mengatakan wasaniha biwujudil juzam. Ada penyakit yang dikenali sebagai penyakit al juzam dan selepas itu penulis ini menerangkan apa ini penyakit juzam. Maka dia mengatakan bizalil mu'ajama penyakit juzam ini adalah dengan huruf zal. Ini dia dia, dia, dia mensyarahkan sebutannya ya. Jadi dia bukan dengan zai tapi dengan zal. Selepas itu dia mengatakan wah wa'il latun yahmaru minhal 'udw. Dia adalah satu jenis seni penyakit yang mana sebahagian badan itu menjadi kemerah-merahan, summa yaswadu. Selepas itu menjadi kehitam-hitaman, summa yataqatta'. Selepas itu yakni dia berpecah. Yakni anggota tersebut ini berpecah, summa yatanasar, iaitu jatuh daripada tubuh ini orang itu. Jadi cuba kita bayangkan ini jenis ini penyakit yang sangat bahaya sekali. Yang ini pada awalnya dia menjadi kemerah-merahan Dan selepas itu menjadi kehitam-hitaman Dan selepas itu ber, ber, berpecah-pecah Dan selepas itu dia terus terputus ya, ini daripada Daripada anggota badan Maka ini adalah jenis seni ya, penyakit Yang contagious Yang dia boleh dia boleh meribak yang kepada kepada orang lain Dan kita ada hadis Nabi SAW Yang ini lari daripada orang yang majzum Seperti larinya kamu ini daripada dari daripada singa mafhum ini uh, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan begitu juga ulama kita mengkiaskan ini dengan semua jenis penyakit yang uh, yang boleh ini meriba yang boleh membawa kepada maut begitu juga ini dengan penyakit AIDS ini misalan begitu juga dengan penyakit-penyakit yang bahaya yang penyakit-penyakit bahaya ini yang lain yang tidak wujud ini pada zaman dahulu tetapi wujud ini dalam zaman dalam zaman kita ini penyakit yang bahaya yang boleh menyebabkan boleh menyebabkan maut. Jadi ini adalah yang kedua iaitu penyakit al juzam Yang ketiga wasalis biwujudil baras. Yang ketiga adalah jenis seni penyakit yang dikenali sebagai penyakit al-baras. Dan penulis seni mensyarahkan dia mengatakan wa huwa bayadun. Dia mengatakan wa huwa bayadun fil jildi. Dialah keputih-putihan yang ada pada pada kulit yudahibu damal jild yang mana dia menghilangkan darah yang ada di bawah kulit itu wa tahtahu minal laham dan begitu juga yang ini dia menghilangkan darah yang ini yang ada yang ini pada daging jadi cuba yang ini kita uh, kita bayangkan uh, dia adalah jenis seni penyakit yang, ini yang menyebabkan darah tidak boleh mengalir dalam anggota badan kita Darah itu dia tidak boleh mengalir dalam dalam anggota badan Jadi apabila darah tidak boleh mengalir yang ini dalam Uh, dalam uh, anggota badan kita apa dia boleh menyebabkan dia menyebabkan paralysis dan ini dia menjadi lumpuh maka ini adalah jenis ini penyakit yang meribak boleh meribak dan boleh menyebabkan seseorang itu dalam keadaan dalam keadaan ini paralysis maka dia mengatakan wa kharajal bahq al bahq ini dia ada jenis ini penyakit dan dia mengatakan wa huwa ma yughayilul jilda min ghairi idhahi damihi Bahak ini dia dia pula adalah jenis yang mana dia menukarkan warna kulit. Nampak tak? Tapi dia tidak menyebabkan darah ini eh, tidak mengalir. Maka di sini berbeza dengan baras. Baras ini dia menyebabkan darah tidak mengalir maka menyebabkan lupuh. Akan tetapi bahak dia adalah jenis yang mana dia menukarkan warna kulit. Dia menukarkan ini warna kulit ini misalnya kepada kehitam-hitaman. Akan tetapi ini dia tidak menyebabkan darah itu tidak mengalir. Fala yasbutu bihil khiyar. Bagi penyakit al-bahak ini tidak sabit ini khiyar ini bagi ini maksudnya dia tidak boleh menuntut ini fasakh dia tidak boleh menuntut menuntut fasakh tapi mungkin ada jemaah menanyakan misalnya dia tidak boleh menuntut fasakh jadi apa dia nak buat yakni dia tidak boleh uh, menuntut ini fasakh tapi dia boleh melakukan talak dia dia tidak boleh menuntut fasakh akan tapi dia boleh dia boleh uh, <coughs> dia boleh menceraikan yang keempat biwujudil ratak biwujudil ratak ini ini penyakit yang ada pada wanita. Uh, dia adalah insidadu mahalil jima'i billahmin lahmin. Yani dia adalah jenis ini penyakit yang mana uh, alat kelamin yang ini wanita, yang ini tempat jima itu ditutup dengan isi ataupun daging. Yani misalnya yang ini suami tidak dapat melakukan persetubuhan disebabkan uh, faraj yang ini wanita itu ditutup ini yani dengan dengan isi Maka ini adalah jenis ini penyakit yang dikenali sebagai ratak dan dibolehkan ini bagi suami untuk meminta fasakh. Wal khamis bi wujudil qarn. Lagi satu jenis ini penyakit pun sama juga dia adalah tertutupnya uh, tempat ini jima tapi ini adalah tertutup dengan bi azm dengan tulang ini. Jadi beza ini di antara qarn ini dengan ratak. Ratak ini dia adalah ditutup ini dengan dengan isi manakala qarn ini ditutup ini dengan dengan tulang. Wama ma ada hadhihi al uyub kalbahari wasunani la yathbutu bihil khiyar yani selain yang daripada ka'iban ini maka ini tidak yani ada tidak ada khiyar yang ini di di dalamnya dan selepas itu yang ini penulis yang ini mengatakan begitu juga bagi lelaki ada ada lima yang ini ka'iban yang mana seorang isteri boleh menuntut fasakh jadi menuntut fasakh ini bukan hanya bagi lelaki akan tetapi dia juga bagi isteri dan penulis ini juga ini membicarakan ini tentang lima keaiban maka dia mengatakan wa yuradu rajulu aidan ai azauj bi khamsati uyub dengan lima keaiban bil junudi wal juzami wal baras yakni tiga yang pertama semua sama dengan dengan penyakit gila lepas itu juzam seperti mana kita mengatakan baras ini seperti mana kita mengatakan wasabaqa ma'na huma ba ma ma'naha penulis mengatakan telah diterangkan maknanya bahawa bi wujudil jab al jab ini dia ala qat'u zakar kullihi au ba'dihi yang mana seorang lelaki itu dia tidak ada alat kelamin. Yang ini seorang yang ini wanita berkahwin dan dia mendapati suaminya tidak ada zakar. Yang ini zakarnya terpotong. Walau sama ada kesemuanya ataupun sebahagian daripadanya, sama ada uh, apa kita mengatakan uh, kesemuanya ataupun yang ini sebahagian daripadanya yang tidak membolehkan dia melakukan persebuahan. maka dibolehkan bagi seorang isteri... untuk menuntut fasakh. Ini yang penulis ini mengatakan. Sama ada kesemuanya ataupun ba'dhihi wal baqi minhu al hasyafa. Dan uh, dan yang baki daripadanya selain yang ini daripada al hasyafa. Hasyafa di sini maksudnya adalah kepala kepala zakar. Dan penulis mengatakan kalau sekiranya hasyafa itu wujud kadarnya dan lebih maka tidak ada khiyar yang ini bagi bagi untuk memfasahkan untuk memfasahkan yang ini Uh, pernikahan. Ya, yani maksudnya di sini beza dengan dengan perkataan jab sebab jab ini dia adalah sama ada kita mengatakan dia tidak ada zakar ataupun dia ada sebahagian daripada zakar yang tidak dibolehkan dia melakukan persebuahan. Berbeza kalau sekiranya dia kepala zakar itu ada dan sebahagian daripada zakar itu masih ada, maka tidak dibolehkan baginya untuk dia meminta fasakh. Yang selepas itu dia mengatakan wabi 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 wujudil unnah bidammil ghain wa huwa ajizuz zawj anil wati. Ini adalah jenis seni penyakit yang mana tidak membolehkan bagi seorang suami untuk melakukan persetubuhan. Yang ini misalan, dia tidak dapat menaikkan zakarnya. Dia tidak dapat menaikkan zakarnya. Zakarnya tidak kuat untuk melakukan persetubuhan. Untuk uh, melakukan persetubuhan sama ada kelemahan itu berlaku yang ini pada jantungnya misalnya. Ada orang yang ini dia ada penyakit jantung menyebabkan zakarnya tidak boleh. Tidak boleh naik ataupun kelemahan fi alatihi. Yang ini pada zakarnya itu sendiri. Ini adalah satu jenis penyakit yang, yang melemahkan zakar sehingga mereka tidak dapat melakukan persetubuhan maka dibolehkan bagi seorang isteri untuk meminta fasakh maka disyaratkan bagi meminta fasakh adalah perkara tersebut mesti dilaporkan kepada qadi jadi dia tak boleh sembarangan yang ini melakukan fasakh ini yang penulis ini mengatakan selepas itu dia mengatakan wa yushtaratu fil uyubil madhkura disyaratkan bagi keaiban yang ini yang disebutkan melaporkan yakni kepada al-qadi wala <tutuk> yanfaridu zawjani bitaradi bil fasqi fi fiha kama yaqtadihi kalamul mawardi wa ghairihi lakin zahir zahiran nas khilafuhu Yani penulis ini mengatakan tidak dibolehkan bagi suami dan isteri meredai antara satu dengan yang lain dengan fasakh Yani suami mengatakan aku ini minta fasakh ini isteri, isteri mengatakan aku meredainya ataupun ini isteri mengatakan aku minta fasakh Uh, dan suami mengatakan uh, uh, aku yang ini menyetujuinya. Ini seperti mana penulis yang ini mengatakan apa yang ini disebutkan oleh al Imam Al Mawardi yang ini dan dan selainnya akan tetapi yang ini dalam masalah ini yang ini kita ada kita ada sedikit ini perbezaan di antara uh, pendapat yang ini uh, Al Imam Syafi'i dalam masalah ini yang uh, menyebutkan sebaliknya. Jadi insyaAllah Allah Taala Uh, disebabkan ini masa yang ni waktu isyak pun dah nak masuk insyaallah yang ini kita berhenti yang ni di sini dan uh, insyaallah yang ni kita akan sambung yang ni pada uh, minggu yang ni yang akan datang insyaallah yang ni pada minggu yang akan datang mudah-mudahan eh uh, masalah yang ni dapat selesai insyaallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Muhammadin wa ala alihi wa wasallam alhamdulillah rabbil alamin